Hey, what is up guys? This is Haris. Welcome back to another installment of the N4 Rojak show. So today I'll be explaining to you guys apa dia N4 Photography School. The main purpose of this N4 Photography School ialah untuk educate kita punya customer, tak kisahlah professional ke ataupun fotografer yang baru nak mencuba, baru nak try dalam sebagai hobi pasal the basic photography skills. Dalam workshop yang kita adakan, kita akan cover daripada skill yang paling basic sekali, sebagai contoh untuk cara pegang kamera, aperture, shutter speed dan ISO, sehinggalah macam tips-tips on composition dan lighting daripada kita punya experienced speakers, iaitu professional photographers. So most of the time kita co-organize workshop ni dengan brands macam Olympus, Sony, Canon, Nikon, GoPro dan juga DJI. So you guys boleh try experience the new product before making a purchase. So di sinilah tempat untuk you guys try. So di sini jugalah you guys boleh meet new friends, share experience, boleh tukar-tukar pandangan, bertukar pendapat, bertukar-tukar pengetahuan mengenai fotografi. So secara tak langsungnya kita sudah membina satu circle ataupun satu community supaya kita boleh nak tanya apa yang kita tak tahu. So akhir sekali jangan lupa check dekat kita punya upcoming events untuk workshop yang terdekat. Dan kita ada yang paling terdekat sekali, kita ada 3 workshop terdekat, iaitu pada 30 Jun, pada 7 Julai dan juga pada 14 Julai. Okay, anda boleh check di kita punya upcoming events. As usual guys, jangan lupa untuk tekan like button kat atas tu. Please subscribe, please comment and share this video. Kalau ada apa-apa lagi improvement yang anda boleh cadangkan, boleh komen supaya kita boleh improve kita punya video. So akhir kata daripada saya guys, peace out.